Ni hao, saya Beverly Anastasia Lim bersama anda dalam BTTV malam ini. Kes penculikan di perairan Tambisan Lahadatu kemarin, penggunaan bot pam di perairan Sabah, khususnya di pantai timur, akan dikaji semula. Pesuruhjaya Polis Sabah Datu Omar Mama berkata, satu perbincangan antara agensi penguatkuasaan akan diadakan sebelum cadangan itu dibawa kepada pihak kerajaan. Semalam saya telah dihubungi oleh apa nih, yang amat berhormat Datuk Menteri dan dia telah mengarahkan saya untuk mengkaji balik penggunaan pasal pambot ini. Ya, nak berbincang dengan pihak agensi keselamatan yang lain. Ya, dan telah mengemukakan cadangan dalam masa yang terdekat kepada beliau. Ya, dan dia akan review mungkin penggunaan pamuk. Jadi kita akan tunggu, ya, dan pihak kita akan berbincang dengan agensi-agensi keselamatan yang lain untuk mendapatkan pandangan dan ulasan, dan juga seterusnya kita akan berbincang dengan apa ni, masyarakat underground untuk mendapatkan apa ni, untuk mendapatkan ulasan dan pandangan. Beliau berkata demikian dalam sidang akhbar di Ibu Pejabat Polis Kontijen Sabah di Kepayan hari ini. Dalam kejadian pada pukul 11.55 pagi itu, tiga nelayan warga negara Indonesia yang dikenali sebagai Samyun Maniu 27 tahun, Maharudin Lunani 48 tahun dan Muhammad Farhan 27 tahun dipercayai diculik tujuh lelaki berpakaian celoreng dan bertopeng muka serta lengkap bersenjata menggunakan bot pump. Sebelum ini pengharaman botpam telah dikuatkuasakan pada April 2016 dalam usaha meningkatkan keselamatan di kawasan Zon Selamat Timur Sabah S-Zone. Bagaimanapun penggunaan botpam di kawasan pesisir pantai dibenarkan kembali bagi membantu nelayan mencari rezeki. Kejadian penculikan itu adalah yang ketiga berlaku di perairan Tambisan sejak 3 tahun lalu. Sementara itu Datuk Omar berkata kejadian berkenaan terletak jauh dari pos kawalan pihak berkuasa namun memberi jaminan rondaan keselamatan sentiasa dijalankan bagi menjaga perairan negara. Jadi kawalan, kawalan itu tersembuh. Kalau kita perhatikan memang agak jauh sedikit daripada pos-pos yang apa ni, daripada uh, pos kita. Tapi rondaan sentiasa ada. Rondaan sentiasa ada. Kan? So, tiada. So, Ibu penjenayah ini dia dia, dia tahu. Nah bila dia boleh nampak ronda terutama di waktu siang dia boleh nampak nah so, asyuk kita bergerak sahaja jauh daripada tempat tersebut dia dah masuk nah dia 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 masuk ke lokasi di mana kan adanya mangsa yang mereka boleh jadikan target nah sebab ialah walaupun kita ada rondaan daripada pelbagai agensi daripada maritim pun ada ya daripada tentera laut ada daripada merim ada PGA pun ada rondaan kan tapi kawasan begitu luas Jadi... kerajaan Sabah mengulangi permintaan untuk menempatkan aset keselamatan termasuk pangkalan tentera di pantai timur Sabah berikutan ancaman keselamatan yang kerap berlaku di perairan berkenaan termasuk kes culik untuk wang tebusan Insiden penculikan terbaharu di mana tiga nelayan warga Indonesia diculik di perairan Tambisan Lahadatu kemarin antara sebab kuku untuk tujuan berkenaan. Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafi'i bin Haji Abdal berkata, sumber dan aset keselamatan yang ada perlu diletakkan di kawasan yang amat diperlukan mengikut keutamaan iaitu di pantai timur Sabah. If you can build up the one in Lokawi, why can't you build in the area when you are needed most? Dan kita dalam keadaan kekangan kewangan yang terbatas, sepatutnya pengurusan bukan hanya dari segi keselamatan negara, kedaulatan negara kita, nyawa manusia, menjadi kepentingan utama, pertimbangan utama kita. Menurut Datu Sri Muhammad Syafi'i, kerana itu telah disuarakan beberapa kali dan beliau akan membangkitkannya semula dalam sidang parlimen akan datang. Beliau mengulas satu lagi insiden membabitkan tiga nelayan Indonesia yang diculik tujuh lelaki bersenjata dan bertopeng di perairan Tambisan tengah hari kemarin. Ketua Menteri ditemui selepas majlis perasmian persidangan antarabangsa Hari Sungai Sedunia Sabah di Kota Kinabalu pagi tadi. Beliau yang juga pengerusi Majlis Keselamatan Negeri berkata semasa pemerintahan kerajaan lalu permintaan itu telah dijanjikan namun tidak ditunaikan. Kita pun perlu pertahankan. Sistem pertahanan negara ni kena diatur dengan baik. Then is Sabah has abundant bundle land. I don't mind to give. We have, you know, how many acres do you want there to ensure that we can have a deterrence. Pasal the presence of some battalion there. quite sure I think the people, just like when you see, kalau kita pergi Kota Kinabalu, ada polis jalan situ, kita nampak sama ada dia bukan jaga trafik, tapi ada uniform dia, kita takut parking kereta. Pasal apa? Is a deterrence. By looking at them, is a deterrence. Kalau dia nampak situ satu battalion, from distant away, don't play around, there's one battalion. Yeah. Kalau cuma satu peluton saja, berapa orang saja. Yeah kan jadi dia then have the capacity to to deter people from entering our Di satu majlis berasingan petang tadi, Ketua Menteri berkata Kerajaan Negeri akan mencari jalan memastikan Sabah Energy Corporation Sendirian Berhad SEC mendapat peranan lebih besar melalui kerjasama dengan Petronas dalam industri minyak dan gas negeri. Ia bagi membolehkan SEC untuk menjana pendapatan lebih tinggi. Datuk Seri Muhammad Syafi'i berkata, SEC milik penuh kerajaan negeri mempunyai prasarana yang baik. Justeru kelengkapan itu perlu digunakan sebaik-baiknya selari dengan kekayaan sumber minyak dan gas di Sabah. Dah ada prasarana yang membolehkan mereka untuk expand dia punya keupayaan dia capacity dia maka dengan itu mungkin sudah sampai ketika dia kita akan berunding dengan pihak Petronas ataupun mana-mana pelabur yang uh, boleh kita jayakan realisasikan perkongsian untuk belikan supaya kita juga mencuburi bukan hanya dalam uh, skala yang kecil tapi dalam skala yang besar Terdahulu beliau menyaksikan majlis penyerahan dividen sebanyak 7.5 juta ringgit oleh SEC kepada Kementerian Kewangan. Ia diserahkan Ketua Pegawai Eksekutif SEC Datuk Harun Ismail kepada Setiausaha Tetap Kementerian Kewangan Datuk Bahari Hasan. Turut hadir pengurusi SEC Datuk Ramli Dua serta ahli-ahli lembaga pengarah SEC. Mengulas lanjut, Datu Seri Muhammad Syafi'i yang juga Menteri Kewangan berkata, sistem pengurusan yang baik membolehkan SEC menjana keuntungan sebelum cukai sebanyak 55.8 juta ringgit tahun lalu berbanding 48.4 juta ringgit pada 2017. Dividen yang dibayar membolehkan kerajaan merancang program-program bantuan untuk rakyat demi membangunkan negeri ini. Yang di Pertuan Negeri, Tun Johar Mahirudin bersama isteri Toh Puan Norlida RM Jasni bersama hampir 300 tetamu hadir di majlis resepsi ulang tahun ke-74 kemerdekaan Republik Indonesia di sebuah hotel terkemuka di Kota Kinabalu malam tadi. Turut hadir Ketua Menteri dan isteri Datin Seri Panglima Haja Syuriani Shuaib. Majlis dihoskan Konsul Jeneral Republik Indonesia di Kota Kinabalu, Krishna dijalani. Tetamu disajikan dengan makanan tradisi Indonesia antaranya bakso, soto, nasi tumpeng dan minuman jamu beras kencur dan kunyit asam. Hadirin terus dihuburkan dengan tarian tradisi seperti Bajidor Kahot Jawa Barat dan tarian Bali Puspan Jali sebelum acara minuman ucap selamat. Sebelum ke berita selanjutnya, kita ikuti pesanan dari Suria Capital Holdings Sempena, Forum Kedua Pelabuhan Sabah pada 1 sehingga 2 Oktober ini. kerana cemburu, seorang wanita tergamak memukul seorang bayi lelaki berusia 18 bulan yang juga anak keberdarakan serumahnya sehingga menyebabkan kematian mangsa. Dalam kejadian di kampung Egeng-Egeng Sempurna, pagi Sabtu lalu, suspek warga asing berusia 19 tahun dipercayai cemburu kerana mengesyaki teman lelakinya menyukai ibu bayi tersebut yang merupakan seorang janda. Pesuruhjaya jaya polis Sabah, Datuk Omar Mama berkata, akibat terbawa-bawa dengan perasaan itu, suspek bertindak membelasah bayi berkenaan ketika ibunya tiada di rumah kerana keluar untuk perjumpa rakan. Salah seorang daripada suspek telah menampar mangsa, iaitu si Mati, kemudian melempar mangsa ke tilam. Menarik balik sehingga akan muka mangsa terkena besi tilam. Kemudian telah membungkus mangsa dengan menggunakan selimut lebih kurang lima minit. Berdasarkan siasat yang dijalankan ke atas mayat bayi malang itu mendapati terdapat lebam di bahagian pipi dan beberapa kecederaan di badannya yang menjadi punca kematian. Menurut beliau, ibu mangsa yang balik ke rumah selepas meminjam wang daripada seorang rakannya untuk membeli susu mendapati anaknya dalam keadaan lemah dan pucat lalu segera menghantar mangsa ke hospital sempurna untuk menerima rawatan namun disahkan meninggal dunia. Polis menahan empat wanita di kampung Egeng-Egeng kerana disyaki terlibat menyebabkan kematian mangsa. Katanya siasatan mendapati seorang lagi suspek berusia 18 tahun turut memijak belakang mangsa manakala dua lagi suspek berusia 16 dan 18 tahun turut terlibat. Kesemua suspek adalah warga asing tanpa dokumen direman sehingga 27 September ini. Siasatan dijalankan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan Kerana Membunuh. Polis sedang memburu seorang lelaki tempatan dikenali sebagai Derek kerana dipercayai dalang utama pergaduhan yang tercetus di pusat beli belah Centerpoint Kota Kinabalu semalam. Suspek berumur 40-an itu beralamat terakhir di Kampung Likas, Kota Kinabalu. Katanya kejadian itu hanya pergaduhan membabitkan dua kumpulan bukannya ada unsur perkauman seperti didakwa di media sosial. Siasatan awal mendapati Derek bersama beberapa rakannya terlibat membelasah seorang lelaki di sebuah restoran di tingkat 5 pusat komersial itu menyebabkan mangsa cedera di kepala dan badan. Semalam, sebuah video tular di laman sosial menunjukkan beberapa pemuda bergaduh sehingga berlaku insiden membaling kerusi antara dua kumpulan. Datuk Omar berkata akibat kejadian berkenaan pengusaha restoran tersebut mengalami kerugian selepas beberapa kerusi miliknya patah. Tiba-tiba datang sekumpulan individu telah datang dan memukul pengadu dan dua rakan pengadu yang lain. Salah seorang dari kumpulan yang memukul pengadu dikenali ya, sebagai satu suspek bernama apa ni? Derek. Mah. Ini mungkin timbul salah faham daripada ni tetapi pengadu sendiri tidak tahu apa sebenarnya apa punca sebenarnya dia dia apa ni dipukul oleh apa ni oleh oleh suspek ni. Sementara itu katanya kejadian itu hanya pergaduhan membabitkan dua pihak dan tiada kaitan dengan isu perkauman. Cuma saya nasihatkan di sini supaya jangan sensasikan kejadian ini dengan isu-isu perkauman. Katanya polis masih menjalankan siasatan dan yakin dapat menangkap suspek utama. Di Sarawak, kesemua daerah mencatatkan bacaan indeks pencemaran udara sederhana sepanjang hari ini meskipun masih terdapat 11 titik panas di negeri itu. Operasi pemadaman kebakaran hutan dan tanah gambut masih dijalankan termasuk menggunakan pesawat di Mulu, Betong dan Sri Aman. Sejak 1 September lalu sehingga hari ini, 447 kes kebakaran terbuka melibatkan kawasan seluas 1,241.9 ekar dilaporkan di seluruh negeri itu. Operasi pemadaman masih diteruskan dalam Ops Kejatau Lingga di Seri Aman melibatkan kawasan seluas 3.2 ekar. Ops Ladang Insurik di Jalan Beting Maro Pusah seluas 30 ekar dan obsklif batubungan di kawasan gunung api Mulu membabitkan bukit setinggi 100 meter yang terbakar. Sebelum berpisah, kita saksikan pertandingan golf jemputan rumpun keluarga Huang sedunia kali ke-6 di Sutra Harbour, Kota Kinabalu pagi tadi. Saya Beverly Anastasia Lim, Wan An